Okay. Untuk soalan nombor 5 ni, okay, apa yang kita tengok? Sekarang you tengok pada denominator dia. So, denominator dia semua dah jadi single. Dia jadi A tu kan, dia jadi denominator dia single term X saja. B tu pun single term X saja. So, dia kita kata tak gunalah kalau kita let dia jadi U pun sebab dia dah single term. Right, dia single term. So, apa yang kita akan pilih sekarang adalah kita akan let U yang dalam bracket itu. So, kita kembali kepada yang tadi, cara yang tadi iaitu kita let U yang di dalam bracket. Right. Tadi kan Mina sebut kan, untuk denominator kita nak dia biar dalam single term supaya senang untuk kita gerak. But this one denominator kita dah single. Alright, so apa yang kita cari, kita nak let U yang mana. Okay, kalau tengok kita memang tak boleh integrate direct, so kita akan pilih U yang complicated without the power. Selalunya kita tak akan ambil sekali dengan power bila kita let U tu. Alright, so that is the first step lah. Kita let kan. So the second step macam biasa, kita differentiatekan dia. Alright, so remember kelas yang ini adalah differentiate. Dalam soalan integration ada differentiate. So kita differentiate 2, kita dapat kosong. Differentiate ln X, kita dapat 1 per X. Alright, okay, sekarang Madam akan masukkan semualah. Alright, so atas adalah jadi U. So we have U cube here. Okay, Madam asingkan sini 1 per X and then still have the X here. Right, so sekarang right yang jadi ni lah kan yang apa ni nak sebut ni, yang tertinggal adalah 1 per X dx. So apa yang kita buat sama macam tadi, kita olah daripada kita punya du dx. So we will manipulate lah from our du dx. So I will write 1 over X dx as a subject matter which is equivalent to du. Alright, so this is your du actually lah. Alright, so Madam terus masukkan. So I just have to substitute here u cube du. Okay, now kita dah tulis everything in terms of u dah. Alright, and you nampak integration kita sekarang lebih mudah untuk kita integratekan. Alright, so integratekan u cube. So you have u to the power of 4 over 4 plus c. Alright, last part kita buat apa? Mesti tukarkan balik in terms of x iaitu 2 plus ln x to the power of 4 over 4 plus c. Right, so this is our final answer. Alright, okay. Alright, boleh kelas? Ada soalan nak tanya? Boleh? Okay. Okay. Boleh Alright, so sama juga dengan yang B ni. Alright, so Madam tukarkan dia. So ini Madam jadikan dia sebagai to the power of half here over X dx. Alright, cara yang sama kita letkan U equals to yang dalam kurungan. Alright, and then the second step kita cari du dx, differentiate 1 we have 0, differentiate ln x we will have 1 over x. Right, from this one, so I can write here u to the power of half dan Madam tinggal dengan 1 per x dx. Okay, so nak dapat dari mana 1 per x dx ni, kita kena cari dia in terms of u. Mana kita nak dapat? We manipulate from the du dx. I find 1 over x dx as a subject matter. So it is equivalent to du. Alright, so I just have to write here u to the power of half du. Okay, this is a very simple integration. So you boleh integrate direct. So kita guna power rule biasa saja. So we have u half plus 1. So we will have 3 over 2 over 3 over 2 plus c. Remember, Madam ajar pecahan besar, pecahan kecil yang mana kita perlu angkat naik atas. So, Madam angkatkan 2 naik atas. So, U Madam terus gantikan dengan 1 plus ln x to the power of 3 over 2 here plus C. Alright. Okay, can follow? Can follow class? Is it okay? Ada soalan nak tanya saya? Ada kelas? Okay. Boleh, Madam. Okay. Alright. Tak ada soalan saya proceed tak ada soalan saya proceed. Okay, tengok pada C. Okay, C. 2 tu Minan tanya, boleh tak kita bawa pergi depan kelas?
Boleh tak Madam bawa pergi depan? Dua tu. Tak boleh madam. Tak, madam. Boleh tak buat dua pergi depan? Siapa cakap boleh angkat? Tak boleh, madam. Tak boleh. Okay, yang ini kalau Madam tukar yang D ni, right, ln x to the power of half of x dx. Half tu boleh bawa pergi depan ke tidak? Okay, raise your hand kalau you rasa D tu boleh bawa pergi depan, that half tu. Raise your hand. Yes, right. So D ni half tu boleh bawa pergi depan, C tak boleh sebab yang kuasa adalah the whole function ln x squared. So yang C ni sebenarnya dia membawa maksud ln x multiply by ln x. So dia trick awak lah kat sini. So kita tak boleh bawa pergi depan yang C ni. Alright, sebab dia membawa maksud sebenarnya ln x multiply by ln x. D boleh sebab hanya inti ln sahaja yang kuasa half. So kita boleh bawa 1/2 pergi depan. Alright. Okay, so yang C ni cara yang sama kelas. Alright. Kita letkan U equals to ln x. So the derivative of ln U here will be 1 over x. Alright. So Madam masukkan terus. So kita tengok betul-betul apa yang Madam buat. 1/2 Madam bawa pergi depan sebab dia adalah constant. So ln x dah jadi U. So Madam tinggal lagi dengan 1/x dx ini. Okay, sekarang kerja saya adalah untuk ingat matlamat kita nak jadikan semua in terms of U. So we have to manipulate from the du dx. So I will write 1 of x dx as a subject matter. So this is equivalent to du. Alright, so I will have half here. U squared, this is du. This is very easy to integrate. Itulah tujuan kita buat substitution so that we can integrate it directly. Kita bukan saja-saja kita buat substitution. Untuk apa kita buat substitution? Untuk jadikan kita punya integration tu lebih mudah untuk integrate. Alright, so sekarang kita integratekan. So we will have E plus C. Okay, last sekali. Jangan lupa untuk tukarkan in terms of x semula. So, kita combinekan the constant. So, we have 1 over 6 here. U will be ln x cubed over 6 plus C. Alright, so this is your final answer lah. Okay. Can follow class? Boleh. Boleh. Okay. Alright, how about this one? Alright, D ni, okay, Madam bawakan 1/2 pergi depan siap-siap. So, ln x here over x here dx. Alright, okay. So, cara yang sama, you all buatlah nanti yang D ni. Saya nak minta siapa tadi saya tak suruh lagi siapa? Angkat tangan sikit tadi saya tak suruh siapa lagi? Suruh semua dah ni. Jadi, minta suruh siapa? Semua dah? Semua dah apa? Dah saya tak suruh tak tadi. Saya suruh semua tu. Bakis. Okay, Siti Nurbakhis boleh? Bakis? D? Okay. Okay. So, nanti kita tengok Siti Bakis buat. Alright. Okay, so it's a very simple one dan soalan-soalan ni sebenarnya adalah soalan-soalan yang memang kebiasaannya keluar lah. Page 13 ni, page 14 ni yang melibatkan log X ni memang kebiasaannya kita ni. Okay, lagi satu tips yang Madam boleh bagilah sebenarnya. Kita sebenarnya memang takkan pernah boleh integrate ln X direct. So, right. So, apa yang kita buat bila kita ada ln X tu, selalunya yang function yang ada ln tu kita akan jadikan dia U. Sebab U ni kita boleh differentiate. Alright, so kita takkan pernah boleh integrate ln X direct. So kita akan letkan dia sebagai U usually. Right, sebab apa? Kita tahu bila kita letkan dia sebagai U, kita boleh differentiate. Sebab ln X tak boleh integrate direct, hanya boleh differentiate sahaja. Okay, that's why kalau you perasan kan nombor 5 ni semua kita let yang mana? Semua kita let yang ada ln. Okay, semua kita lihat yang ada ln. Sama macam soalan E.
Walaupun dia berada di bawah, tapi kita let yang mana? Kita let yang U equals to ln X juga. Alright, so yang ini X tu kita boleh bawa pergi depan. Alright, ini X ni kita boleh bawa pergi depan. Ini dalam video kelas, bila nak you complete kan. So it is a very good question juga. Okay, kita try buat F yang ini kelas. Okay, F ni lagi senang daripada E sebenarnya. Saya rasa yang F ni senang lagi lah. E ni still kena ada kat situ. Alright. Okay, so F ni dia tricky sikit. So cara yang sama kita boleh bawa pergi depan, betul tak? Sebab yang kuasa X tu hanyalah the inti ln tu, not the whole ln tu. Alright, so over X squared. Tengok betul-betul apa yang kita boleh cancel out kan? So we can cancel out this one. So we are left with ln X over X. Di mana soalan ni dah jadi macam soalan yang baki saya akan buat lah. Soalan D, tinggal ln X over X. So cara yang sama, let U equals to ln X. So the derivative will be 1 over X, right? And then kita terus masukkan. So here we have U. So we are left with 1 over X dx. Right? So we can manipulate from the du dx. So 1 over X dx is equivalent to du. Right? And then we can write the integration in terms of U here. Right? So we integrate. So now we will have, which one? Mana ni soalan dia? Alright. So kita integratekan. So we have U squared over 2 plus C. Right. Last step, we just have to substitute back in term of X. Okay. Macam mana kata dia lari ikut situ sahaja. Cuma you boleh faham ke tidak untuk substitutekan value dan sebagainya. Right, nak let U yang mana? So masalah kita adalah nak let U yang mana. Right, so you tengoklah dia punya tips dia tak pernah kita let U sekali dengan kuasa. Betul tak kelas? Kan? Tengok pada contoh-contoh. Tak pernah kita let U sekali dengan kuasa. Kita akan ambil dalam bracket. Kemudian apa lagi tips yang Medan sebut tadi? Kita sentiasa nak jadikan denominator kita single term. Right, that's why kita let U. Kalau contoh-contoh soalan macam ni, kita akan let U yang denominator sebab kita nak kita punya denominator to be very simple macam tu. Right, tengok pada soalan-soalan contoh yang tadi. So itu adalah substitution. Substitution ni adalah besar. Right, you tak boleh kata dia punya cara rigid macam tu. Dia punya teori tu memang samalah, let U mula-mula differentiate. Cuma masalah utama kita let U yang mana. Right, that's why you kena be very familiar with every type of question. You kena tengok semua bentuk soalan, kena tengok mana yang sesuai. Alright, mana yang sering keluar, soalan macam mana sering keluar. Okay, okay, boleh kelas? Boleh follow? Boleh? Soalan nak tanya sampai situ? Boleh? Okay. Boleh? Okay kelas, okay? Ini ramai hari ni. Boleh. 17 orang masuk. Maksudnya 2 orang tak masuk. Okay. Alright. Kita tengok pada soalan nombor 6. Imran tak keluar bas lagi ke? Belum? Dia dekat TBS. Oh, tak TBS lagi. Ada line kan? Wi-Fi kat TBS tu. Okay. Sekarang kita nak evaluate kelas, right? So, cara yang sama semua substitution, cumanya sekarang kita nak masukkan nilai. Right, so saya tanya dululah. Saya tanya pada Azizul lah, Azizul. Nombor 6A. Azizul? Okay, kita nak let U yang mana? Ln X. Yes, kita letkan U ln X. Alright. Okay, differentiatekan untuk saya ln X. Jadi berapa Zizul? 1 per X. Kuat sikit, tak dengar? 1 per X. Apa? 1 per X. 1 per X, very good. Tak tidur lah tu. Maksudnya saya ajar tak tidur. Okay, so apa yang Mina sebutkan, bila kita let in terms of U, right? Jangan tulis limit. Sebab Mina kata apa masa chapter 5. Limit ini adalah nilai X. So jangan letak limit. Alright. Okay, so sekarang kita dah letkan dia sebagai U ln X itu. So we have U to the power of 5. So kita ada 1 over X dx. Alright, so you dah terror dah. Kita manipulate from the du dx. So this is du.
And then we have u to the power of 5 du. Right? Okay. So here kita integratekan. So you will have u to the power of 6 over 6 plus c. Right? So tukarkan siap-siap in terms of x. So we have ln x to the power of 6 over 6 plus c. Okay. Daripada soalan asal. Alright. So sekarang Mei nak cari limit dia. Alright. To 1. Okay, with the limit. Alright. So Mei masukkan nilai ln x, right, to the power of 6 over 6. Dia akan substitutekan nilai 2, 1. Okey, dengan betul-betul kelas apa yang Mei nak sebutkan, bila soalan ln ni, right, masalah utama dia adalah ketepatan jawapan. Right, apa-apa pun jawapan in terms of ln dulu. Lepas tu, last baru tukar dia jadi perpuluhan. Apa-apa pun mesti bagi dalam bentuk ln. Jangan tekan kalkulator perpuluhan terus, tak nak. Alright, so tekan kalkulator. Yang you tekan kalkulator ini, you hanya nak check sahaja. Check sahaja. Okay, mesti bagi jawapan dalam bentuk ln dulu. Alright, okay, kita tengok dalam bentuk ln. Masukkan satu-satu. So, sini kita ada ln 2 to the power of 6 over 6. Minus kebetulan ln 1 adalah 0 class, right? Ln 1 adalah 0. So automatically it will be 0 lah here. So kita tinggal yang ini akan jadi kosong sebab ln 1 adalah kosong. So sini you akan dapat jawapan ln 2 to the power of 6 over 6 bagi juga dalam perpuluhan. Okay. Apa yang madam nak tegur awak? So saya nampak kelemahan awak adalah okay. Dalam assignment yang saya bagi tadi. Okay, you bagi jawapan saya R cube root of 36. Alright. Okay, most of you give me, minta ingat 3.3 kot. 3.3. So, you tekan calculator sekarang. Cube root of 36. Alright, cube root ataupun 36 to the power of 1 over 3. Okay, you bagi saya. Okay, so jawapan kalkulator bagi adalah 3.30192724 nak panjang. Alright, so bila you bundarkan, you bagi, you masukkan untuk cari apa nilai nak carikan next question tu 3.3 tu, dia lari jauh sangat daripada jawapan asal. Alright, so saya tak boleh nak terima kalau dia lari jauh sangat pada jawapan asal. 720 berapa tu, tak boleh terima. So apa langkah yang you kena buat? Bila nak masukkan pada next question, contoh dia tanya apa V ke, mana tak ingat tadi dia tanya apa V. Masukkan R ni sebiji macam tu, cube root of 36 tu. Alright, jangan masuk 3.3 sebab dia akan lari jauh. Alright, dia akan lari jauh. Bila menyebabkan kubik semua ni, nilai perpuluhan tu memainkan peranan yang sangat penting. That's why you tak boleh bundarkan awal-awal. Bundarkan last sekali. Sama macam jawapan ln. Contoh right. Contoh macam soalan ni lah kan. Okay, katakanlah the next question dia suruh you integrate balik. Kalau you bagi perpuluhan, katalah jawapan perpuluhan yang berapa kat sini? Ln 2 to the power of 6, right? Divide by 6. Right. Katakanlah jawapan ini 0.0184842. You bagi saya 0.18. You bagi kata kat sini. Katalah you ada jawapan, you ada soalan lain. Soalan B lah kata part 2. Right? So bila you nak kira, jawapan katalah dia minta you cari Y, katalah berapa-berapa. Bila you masukkan 0.1 squared kat sini, dia dah jadi jauh dari jawapan asal. Katakanlah next question dia suruh cari nilai R squared dan sebagainya. Katakanlah ini value R. Bila you masukkan, you dah bundarkan 0.18, jawapan akhir awak tu akan lari jauh. So, itu yang menyebabkan you tak dapat markah penuh. Alright, so you belajarlah daripada sini apa yang Mina sebut tadi tu. Alright, bila bagi jawapan, alright, sebelum sampai jawapan akhir, jangan bundarkan lagi. Alright, macam tadi Mina kata ambil se-GB ni, 36 cube root of 36 ni untuk masukkan pada next question tu. Mina tak ingatlah apa question dia masukkan ni. Masukkan se-GB, dia akan lari sangat jauh. Okay, boleh faham tak apa yang Mina sebutkan? Boleh faham tak apa yang Mina sebut?
Boleh. Boleh madam. Sebab ln ni nilai dia lagi satu lah, ln, exponential, square root, cube root ni semua. Nilai dia kecil-kecil dia macam nampak macam alah sikit je madam, sikit je 0.18 kan. Contoh yang tadi tu 3.3 je you ambil, padahal dia 3.301 berapa-berapa tak. Nilai yang belakang ni kalau kita kuasa-kuasa dia, kita darab lagi, dia tarik banyak tau. So dia akan jadi jauh berbeza dengan jawapan asal. Right, that's why Madam kata before you come to the final answer, right, jangan bundarkan lagi. Ambil nilai sejibik tu, ambil nilai tu. Okay, sama macam ni. Alright, jangan katakanlah dia ada soalan next ni. Jangan ambil yang perpuluhan ni, jangan ambil 0.18 je contoh. Alright, ambil ln 2 ln square, ln 2 to the power of 6 over 6 tu siap-siap untuk masukkan pada next question kalau ada next question. That is very important dan selalunya sudah hilang markah dekat situ lah, dibundarkan awal-awal. Alright, satu lagi contoh katalah kat sini ada jawapan ln 2 tambah ln 7 ke berapa tak. Dia kira ln 2 ni, lepas tu dia katalah dapat 2.1556, dia ambil 2.2 je. Sini katalah ln 7 dia tekan kalkulator dapat 1.567, dia ambil 1.6, dia pergi tambahkan. Nanti hasil tambah kat sini dia dah jadi lain dah. Dia dah jadi jauh, dia jadi jauh daripada jawapan asal sebab kat sini you dah bundar, kat sini pun sini you dah bundar, sini pun you dah bundar. Tak boleh. Tambah siap-siap guna kalkulator ni, ln 2 tambah ln 7, dah dapat jawapan akhir baru bundarkan. Okay. Faham apa yang Madam sebut kan? Faham. Okay. Benda-benda tu penting kan. Nanti buat lagi sekali. Awak tak masuk kelas saya lah tu. Alright. Madam kata bundarkan pada last sekali sahaja jawapan akhir. Jangan bundarkan di tengah-tengah pengiraan awak. You akan lari jauh daripada jawapan asal. Alright. Okay. Next question kita tengok yang ini. So ini lebih kurang sama macam yang nanti Siti Bakis akan buat. Alright. So apa yang dia buat ini samalah, kita masukkan nilai. Nak minta siapa buat ya. Siapa yang tak buat lagi? Semua dah buat kan? Siapa yang tak sebut nama lagi? B? Siapa? Semua dah? Dah. Okay. B ni Mina nak you cuba buat sendiri sampai dapat jawapan 1/4 ln 2. Belajar masuk nilai sendiri. Okay, belajar masuk nilai sendiri. Sebab apa Mina kata daripada pengalaman saya, kalau selama ni dia tak cuba masukkan nilai sendiri, dia terus pergi jawapan belakang, dia memang tak boleh survive bila exam sebenar. Right, so belajar masuk nilai sendiri. Saya tak nak buat B sebab kalau saya buat B nanti Siti Bakis tak payah buat dah yang D tu. Right, sebab soalan dia sama, cuma masukkan nilai saja. Right, so belajar masukkan nilai sendiri. Okay. Okay kelas? Jelas? Ya. Okay, buat sendiri, belajar buat sendiri lah. Right, okay, kita tengok pada soalan C. Okay, so ini Mina nak buat lah sebab dia melibatkan exponential. Right. Okay, so kita tengok pada soalan yang ini. Ini pun kita kena pilih juga kita nak let yang mana. So apa yang Madam boleh sebutkan lah. Okay, kadang-kadang kita let you yang salah. Katakanlah kita let you adalah X. Okay, so you nampak bila you let you equals to X, you tak boleh gerak pun. Alright, so kita pilih yang kita boleh gerak. So let u equals to 3 plus ln X. Tak payah ambil dengan X sekali. Alright. Differentiatekan dia du dx. Differentiate 3, we have 0. Differentiate ln x, we will have 1 over x. Okay, so tadi Madam sebut bila kita nak substitute kan, okay, jangan ambil limit sekali because e and 1 is actually the limit of x, right? Not u. So now we are trying to write our integration in terms of u, right? So now I will have here 1 over u and Madam ada lagi 1 over x here, dx. So as usual, from the du dx, we can manipulate the du dx, right? And we will have here du lah, right? Okay, and then Mina substitutekan terus. So we have 1 over u du. Okay, Mina nak tanya. Muaz lah, Muaz. Muaz? Ya, madam.
Okay, integratekan 1 over U untuk saya. Dia jadi apa? Lon U. Ln U. Remember to write your absolute here lah. Okay, ini tambah C. Okay, tapi sekarang soalan minta kita ada limit dia. So, we have to write the limit. Alright. Blue color. So, samakan daripada atas. So, 1E 1 over X 3 plus ln X. Alright. Dx. So, kemudian lupa tukar kepada X tadi. So, U adalah 3 plus ln X. Alright. And then I will need to substitute the limit exponential and 1. Kita tengok betul-betul kita nak masukkan nilai kelas. Alright. So kita masukkan E dulu. So we will have the first one. Ln 3 plus ln E. Who can simplify for me? Minus ln 3 plus ln 1. Jangan guna calculator lagi, Madam kata. Okay, so the first ln here, who can give me the answer? Farhana ada? Farhana okay? No Farhana? No Farhana tak ada? Ya, no Farhana tak ada. Fitrisha tak ada? Okay, kita tanya. Hanim lah, Hanim? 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 Tak ada? Hanim ada? Ada. Okay, Hanim. Okay, can you simplify for me the first line tu, yang pink middle right tu? Boleh simplifikan untuk saya, dia jadi apa? In the bar here, 3 plus ln E. Ln E will be what? Come on, Hanim. Louder. 1 Ln E jadi? Ln E jadi? 1 Ln E jadi? Ln E jadi U1. 1 tambah 3? 4. 4. How about the next one? This one, dia akan jadi berapa? Tolak ln berapa? Tolak ln? 3. 3 sebab ln 1 adalah kosong. Okay, so jawapan awak ln 4 tolak ln 3 boleh. Dan you kena ingat log dengan ln kita ada property. So kalau tolak dia jadi apa? Dia akan jadi bahagi. So dia akan jadi 4/3 macam ni. Right. So yang ini adalah jawapan dalam bentuk ln. Boleh juga tekan kalkulator untuk dapatkan nilai dalam perpuluhan. Okay. Boleh kelas? Boleh, Madam. Ada soalan nak tanya? Soalan nak tanya? Tak ada? Madam, Tak ada? Okay. Right, so Madam. ya. Nak tanya yang dekat apa tu? Dx sama dengan ln absolute 3 plus ln x tu, yang ada limit E dengan 1 tu. Kenapa Madam letak dx? Kenapa mana letak dx ni? Ni integration dia cik ni. Ni sekali ni. Ni kan integration dia. Mana salin balik daripada atas tu. Ingatkan. Okay, faham. Tu dia punya ekor dia. Dx tu kan ekor dia. Cacing tu kan dia punya kepala. Dx tu kan ekor dia. Gitulah. Saya tak tulis sekali sebab alright, kat sini kita tak boleh tulis limit kan. Mina sebut kan sini kita tak boleh tulis limit kan. Sebab limit tu adalah nilai x. Okay, sebab saya nak tukar semua in terms of U. So I have to do it separately. Nanti kita dah dapat, kita dah mempergunakan U tu. Alright, so we change it back in terms of X lah. Okay, kita gunakanlah balik yang kita dapat ni ln U. So kita tukar balik U ni jadi 3 tambah ln X. Alright, kemudian kita masukkan nilai lah. Okay, boleh? Boleh, Madam. Okay. Alright, this in the video, nanti yang ditengok macam mana you letkan. So you nampak sebenarnya sama macam C, kita akan letkan 5 plus ln X lah. Alright. Okay, so this one E. Okay, you can tell me what would be your idea? Which one you will let as U?
Kita tanya Ain lah, Ain. Ain Akila. Ain. Ain Akila. Saya Okay, you rasa kita nak let you yang mana? satu 1 plus exponent x Okay, sebab apa? sebab dia denominator. Sebab dia denominator dan mana sebut kita selalunya nak kita punya denominator to be a single term. Sebab kalau dia dua term ni memang tak boleh gerak dia lah. Jadi kalau dia single term at least kita boleh bahagikan dia. Tapi ini adalah dua term, satu tambah EX. So kita akan let you yang mana? Kita let you yang denominator lah. Alright, so let u equals to 1 plus EX. Your second step is to find your du dx. So differentiate 1 will be 0. Differentiate exponential x will be exponential x. Alright. Okay. So from here, alright. Sekejap, Medan tulis dululah. Yang ini without the limit. Okay, without the limit. Alright. And here I will have u. So Medan tinggal sekarang dengan EX dx. Right. So Medan tinggal sekarang dengan EX dx. So I have to change this in terms of u. So mana nak cari? Kita akan cari dari du. So jadikan EX dx as a subject matter which is equivalent to du. Right. And next, so I can write this one as 1 over u du. Alright, Medan integratekan dia. So Medan akan dapat ln u plus c. I change it back in terms of x. So I will have here 1 plus ex. Remember to write your absolute here just to make sure your value should be a positive value lah. Right, inti dalam ln tu kena positif. That's why kita letakkan dia sebagai absolute tu. Right, so the next one. Soalan minta apa? Soalan minta limit dari 0 ke 1. Okay, we can straight away use this ln, right, 1 plus ex. Belajar untuk isi sendiri. Kita nak masukkan nilai 0, 1. Okay, belajar untuk isi sendiri. So kita ada sini 1 plus exponential 1 minus ln 1 plus exponential 0. Jangan jadikan dia 0 sebab you tahu exponential 0 adalah 1. Right, so bila simplifykan dekat sini kelas, sini kita ada ln 1 plus e minus ln berapa? Berapa? 0. Ha? 2. 1 tambah exponential 0 berapa? 2. 2. Okay, anyone nak simplifykan untuk saya? Tolak ni. So, kita simplifykan dia jadi apa? Ln 1 plus exponent over 2. 2, kan? So, this is your final answer. Dah bagi dalam bentuk ln, barulah you kalau nak bagi dalam perpuluhan dia. Tapi mesti tulis dalam bentuk ln dulu. Kemudian bagi juga dalam perpuluhan. Alright. Ini yang Medan sebut. Jangan kira yang ni, lepas tu kira yang ni asing, lepas tu bundarkan the first one, bundarkan the second one, baru tolak. No. You akan dapat jawapan jauh daripada jawapan asal. Alright, class, can follow? Can follow or not? Boleh, madam. Any question to ask? No question? No question? No? Alright. Okay. Alright. So F ni nampak macam susah juga. Alright. Tapi saya rasa you all boleh buat lah. Ini saya nak minta siapa buat ya. Okay. F saya nak seorang buat. Let yang bawah lah macam biasa. Sekejap saya buat lah. Itulah medium kan tak percaya dengan awak. Saya buat lah. Okay. So kita let you dulu. Kita let you yang di bawah 6 minus exponential 3x. Alright. So the first derivative. Alright. Banyak tanya lah. Ramai tak ada ni. Alia Maisara ada?
Alia? Siti Alia Maisara? No? Siti Alia Maisara, no? No? Alia tak ada, madam. Tak ada. Positif tadi tu tak ingat dah siapa positif. Nazura ada Nazura? Nazura? Nazura cuba differentiatekan untuk saya kejap. Negatif Negatif? CE Negatif? 3 exponential Negatif exponential, Lepas tu? Nazura? Nazura. Ya, saya. Negatif exponential, lepas tu? Negatif 3 exponential. Nazura. Negatif 3. Lambat sangat sampai. Okay, negatif 3 exponential 3x, alright. Okay, jangan letak limit lagi. Mana sebutkan tadi. Sebab kita nak tukar dia in terms of u dulu. Alright, so bawah dah jadi 1 per u. Betul tak? Okay, kita ada constant tadi. Ini susah sikit lah Madam kata. Sekejap Ini kita kat sini lah. Okay, so kita ada constant kelas 2 kat sini. Right, dan sini kita dah tukar jadi u. So, Madam tinggal sekarang exponential t 3x dx. Ini you kena tengok sikit lah. Right, so kini sekarang yang belum ditulis in terms of u. So, apa yang Madam buat? Madam jadikan exponential 3x dx daripada du dx as a subject matter. This will be equivalent to du over negative 3. Right, so bila Madam tukarkan dekat sini, yang ini soalan susah sikit lah ya kan. So 2, negatif 3 Madam bawa pergi depan siap-siap. 1 per u du. Okay, so ini Madam nak you tengok betul-betul lah soalan F ni is a very good question, alright, a tricky question. So ini you nak integratekan 1 per u, so you will have ln u plus c. Right, and then we change it in terms of x. So here we have 6 minus exponential 3x plus c. Okay, apa yang soalan minta? Soalan minta kita untuk integratekan, right, this one. Right, so teruslah masukkan nilai negatif 2 per 3 ln 6 minus exponential 3x. Substitutekan the value of what will be the limit 0 to 1 over 3. So ini kena hati-hati sikit lah buat kelas. Negatif 2 over 3. Mana letak kat luar siap-siap lah. Negatif 2 over 3. Mana masukkan dulu nilai. Right. Ln 6 minus exponential 3 times 1 over 3. Tutup. Right. Minuskan dengan ln 6 minus exponential 0. It's not 0 class, it's exponential 0. So it should be 1. So here I will have negative 2 over 3. Here I will have ln 6 minus e minus, berapa ni? Yang ujung ni. Tanya pada siapa? Jadi tak ingat nak tanya siapa ni. Kimi? Right. Yang pink tu jadi ln berapa? Ln 5. Ln 5. Okay, boleh simplifykan untuk saya. Simplifykan. Jadi apa, Kimi? 6 tolak exponential Yes. over 5. Yes, very good. Jangan tambah C pula lah. Kita dah dapat nilai dah. Okay, kalau dia minta dalam perpuluhan, bagi je dalam perpuluhan. Bagi dua-dua. Alright. Ini adalah soalan. Tapi kalau tak ada exam awak tak ada subjektif. Okay. Chapter 6 tak masuk. Final. Alright. Tapi ini akan masuk dalam you punya assignment. Right. Okay. Boleh kelas? Any question to ask? Soalan nak tanya saya? Sampai situ?
Okay, boleh? Boleh, madam. Boleh. Okay, mana teruskan perjuangan. Okay, last 2 question for today. Apa dah? 3. Okay, last 2 question for today. So, kita tengok. So, yang ini pun samalah, the same idea. So, macam mana yang disebutkan. Saya kata, kita lihat U yang pada denominator sebab kita nak jadikan denominator kita very simple. Alright, mesti single term. Alright, so macam letkan U equals to 2x squared plus 3. So, du dx will be 4x. Right, so ingat kita tak boleh ambil limit sekali dulu. So 8x over 2x squared plus 3 squared. We have to write this one in terms of u. So I will have here u squared. Okay, negative 8x dx. Right, so sekarang yang cacat madam adalah yang ini, x dx. So, mana jadikan x dx as a subject matter. So, I will have here du over 4. Right, next. Madam keluarkan dulu negatif 8 ke depan. So, here I will have u to the power of negative 2. X dx is equals to du over 4. Madam bawa 4 pergi depan siap-siap. Right, mana simplifykan the constant, so negative 2 u to the power of negative 2 du. Okay, boleh tak kita integrate macam biasa? So, saya nak tanya siapa sekarang? Saya nak tanya pada siapa ni? Saya tak ingat saya tanya siapa ni. Mio ke? Mio? Mio ada? Ada madam. Mio? Okay, cuba integratekan untuk saya yang ni. Cuba integrate kan? Remember kelas, yang jadi ln hanya u to the power of negative 1 sahaja. Yang lain semua kita gunakan power rule macam biasa. Right? U to the power of negative 1 ataupun 1 over u sahaja yang kita integrate jadi ln u. So ini masih lagi kita buat dia macam biasa. So integrate this one, kita dapat berapa? Nyo? Negatif 2 L kecil tu. Sorry, kuat sikit. L kecil. Macam mana? Yang bentuk tu. L kecil. Ln ke apa? Awak nak cakap? Okay. Yang sebelah negatif 2 tu atas. U Simbol ke apa? integrate madam. Ha? Oh, simbol integrate tu. Tak payahlah tulis dah. Awak nak integrate dah. Tak payahlah tulis cacing dah. Nak integrate dah kan? Masa awak cacing ni? Lepas tu? U negatif 2 over negatif 2. Think Mio, think. You dah integratekan dia. Kita tak nak buat dia macam ni sekarang ni. Cuba kalau Madam tanya awak ni, integrate ni jadi berapa? Mio? Yang biru tu. Kalau integrate tu jadi apa Mio? Integrate I squared. Mio, kalau integrate I squared jadi apa Mio? X kuasa 3 over 3. Habis, ini yang tak boleh nak integrate pula. Okay, sudah ingat dah. So jadi apa? U negatif 1 Yes. over 1. Over? Negatif 1. Negatif 1. Hanya integrate 1 per u ataupun u to the power of negative 1 sahaja yang jadi ln u. Yang lain, yang kuasa n, kuasa apa-apa selain negatif 1, semua kita guna power rule macam biasa. Selalu Madam tanya student, memang dia tak boleh jawab yang ini. Lepas tu saya tanya awak. Right? Dia selalu nak buat cara ln, dia jadikan ln lah. Tak payahlah jadi ln. Ln hanya untuk kalau kita integrate n dia adalah negatif 1 ataupun dia 1 per u lah, samalah maksud dia. Right? Jelas guys? Jelas? Jelas. Madam. Okay. Ini kita tinggal dengan
apakah 2 per U tambah C. Kemudian tukarkan in terms of X terus. So U awak adalah 2X squared plus 3 plus C. Right, so apa yang soalan minta? Dia minta kita untuk masukkan the limit which is negative 3 to 0. We are going to integrate this one. So kita dah dapat dah integration dia tadi which is equivalent to 2 over 2x squared plus 3 without the C lah. Dah kita nak masukkan limit dia dah kan. Right. Okay, mana masukkan nilai sekarang plus. Okay. So we have 2 over 2 times 0. So we have 0. So 2 over 3. Right. Minus 2 over 2 times negative 3 squared plus 3. Right. So we will have here 2 over 3 minus 9 times 2, 18 plus 3, 21. So 2 over 21. Ini terus bagi nilai lah 4 per 7 atau bagi juga dalam perpuluhan lah. Okay. Alright kelas, boleh? Susah? Susah? Senang. Senang je kan? Okay. Okay, last questions. Alright, untuk H yang ini, okay, yang ini sebenarnya simple je. Alright, so kita, ini kita menggunakan, kalau yang masih ingat, Mina menggunakan properties pada muka surat, Mina gunakan formula pada muka surat 9. Right, yang kedua tu. Muka surat 9, Mina gunakan yang kedua, di mana, right, so Mina boleh terus tuliskan 2, 1, 0. Mina keluarkan 2 dulu. Okay, so bila Mina integratekan, so saya akan dapat 2 per 7, right, ln 7x plus pi. Ini tak gunakan substitution lah. Mina straight away masukkan sahaja. And then kita nak masukkan the limit 1, 0. So we have here 2 over 7. Right, first one we have ln 7 plus 1, so we have 8 minus ln 1. Sorry. Ln pi, sorry, bukan 1, silap. Ln 7 times 1, so 7 plus pi minus ln pi, isn't it? 7 times 0, 0 pi. Right, so kita simplifykan. So we have 2 over 7 ln 7 plus pi over pi. So this is our final answer. Right. Okay. Boleh kelas? Susah? Okay. Right, practice guys. So semua group dah hantar semula assignment group? Sudah? Dah, madam. Okay dah. Right. So hari Sabtu ni Mina tengok dulu sama ada nak buat kelas ke macam mana. So you ready sajalah. So kalau saya buat pun saya akan buat 2 jam saja. Kita 4 jam kan. Saya akan buat 2 jam lah. So, tengoklah macam mana keadaan. Right. Cumanya right, so saya nak tengok video 6.3 lah kelas 6.3 and 6.4. Sebab 6.3 susah sikit, 6.4 pun susah sikit lah. Right, so 6.4 tak sempat kot minggu ni, memang minggu depan. 6.3 minggu ni pun tak habis saya rasa saya, sebab dia memerlukan betul-betul you kena faham betul-betul lah. Right, dia susah sikit, dia benda leceh-leceh sikit lah. Alright. Okay, so hari Jumaat macam biasa kita akan buat quizzes. Jangan buat main-main lah. Tengok makan makin lama makin menyakitkan mata. Alright. So buat betul-betul lah. So minggu ni quizzes adalah 5.1 and 5.2 lah, dia part 1 lah. Right, 5.1 part. Dia ada 2 quizzes chapter 5. Minggu ni 1, minggu depan 1. Alright. So janganlah jawab macam saya tak pernah jawab apa-apa. Alright. Okay, so selesaikan satu-satu kelas, praktis apa yang Madam ajar hari ni, selesaikan siap-siap hari ni. Alright, supaya you sentiasa ingat lah. So kalau you tak revise apa yang Madam ajar hari ni, you tunggu dia akan jadi lagi lambat untuk you faham. At least hari ni settlekan hari ni siap-siap, fahamkan hari ni siap-siap, siapkan kerja hari ni siap-siap. Okay, jelas kelas? Jelas? Jelas, madam. Jelas, Okay, madam. so
Madam tak minta kan chapter 4 punya nota kan, saya dah minta belum? Saya tak minta lagi. Chapter 5 pun saya tak minta lagi. So sebab saya kesian dekat awal sebab you sangat busy dari minggu lepas lagi dengan 3 assignment maths, alright. So buatlah kelas, buat saya percaya dengan awak, buat dulu. Nanti kalau saya tengok result awak makin jatuh ke apa, saya akan minta lah nota awak tu. Macam biasa. Alright. Okay, kalau lambat ke, Amelia minta lah nota awak tu. Okay. Alright class, that's all for today. Settlekan yang mana tak settle lagi. Jangan tangguh kerja. Bila tangguh, you memang jangan amalkanlah benda tangguh-tangguh ni. Buat terus. Okay. Alright class, that's all for today. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Welcome. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Okay, madam. Okay.